Pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Semenyih menyaksikan 73.35% daripada 53,411 pengundi berdaftar keluar melaksanakan tanggungjawab bagi memilih wakil rakyat baru. Statistik itu sekaligus menjadikan PRK Dun Semenyih merekodkan peratusan keluar mengundi tinggi berbanding yang dicatatkan di 5 PRK sebelum ini dan melebihi sasaran awal sebanyak 70% yang ditetapkan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR sebelum ini. PRK Dun Sungai Kandis sebelum ini yang berlangsung pada Ogos 2018 hanya mencatatkan 49.4% keluar mengundi, manakala PRK Dun Balakong dan Dun Sri Setia masing-masing merekodkan sebanyak 43% dan 44%. Bagi PRK Parlimen Port Dickson yang menyaksikan kemenangan Presiden PKR, Datuk Sri Anwar Ibrahim pula mencecah 58.3% keluar mengundi, sementara PRK Parlimen Cameron Highlands Januari lalu menyaksikan 68.79% keluar mengundi. PAS menegaskan parti itu atau presidennya Datuk Sri Abdul Hadi Awang tidak pernah membuat sebarang bayaran kepada Clary Castle Brown. Setiausaha Agong PAS Datuk Taqiyuddin Hassan turut memberitahu tidak wujud sebarang perbincangan dengan pengarang Sarawak report itu berhubung wang berjumlah 1.4 juta ringgit. Itu kena tanya Datuk Sri Anwar lah, apa motif dia membangkitkan benda ini. Dia bukan satu pihak yang ada kepentingan dalam kes ini. Tak tahulah, mungkin dia ada kepentingan, tak tahulah. Awal lagi, PAS mengatakan kita penyelesaian di luar mahkamah. There is no order as to cost. Tidak ada perintah mengenai kos. Dan kita mengesahkan PAS dan Presiden PAS yang menjadi plaintif dalam kes ini tidak membayar apa-apa bayaran kepada mana-mana pihak. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan seorang pegawai kanan FGV Holdings Berhad FGV bagi membantu siasatan berhubung dakwaan meminta suapan bernilai RM10,000. Menurut sumber, suspek berusia 50 tahun itu ditahan di sebuah restoran di Taman Prima Sarjana Kajang pada kira-kira pukul 11.30 pagi. Individu itu dipercayai menerima bayaran berkenaan sebagai dorongan bagi mengesyorkan perlanjutan kontrak sebuah syarikat perkhidmatan kerja pengauditan persijilan antarabangsa untuk kilang sawit. Kes disiasat mengikut Seksyen 16(A) Akta SPRM 2009.